Apa khabar? Ha, lagi sebiji kereta Mercedes eh. Ini Mercedes yang sangat sporty. Sedan yang sangat-sangat sporty iaitu C Mercedes C-Class. Okey, datang dengan AMG grill eh. Grill AMG yang begitu garang sekali di depan. Haha, jangan main-main ni. Kita tengok keliling kereta. Warna ni pun sangat-sangat merecik. This car is very very nice color. Kita tengok spek kita dululah. Okey, ini ialah Mercedes C250 eh. 2.0 auto 2017 2018. Harga dia 200,000. 200,000. Dia ada datang dengan safety feature eh. Safety. Okey, kita tengok kat belakang pula. I like this. Saya suka. Okey, kita tengok eh dari sini eh. Okey, tengok macam ni. Begitu sporty sekali. So sporty, the stance of the, if you view from this side, so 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 sporty. Saya memang suka merecik ni. Ini spek AMG tau. Datang dengan carbon fiber punya. Aku tak tahu apa benda ni. Kau panggil ke lip. I don't think it's a lip. It's kind of like, I don't know, a barrier. Satu empangan macam tu eh. Dia bukan ke belakang tapi dia menaik. Memang pelik eh. Orang yang masukkan benda ni memang pelik. Okey. Tapi C-Class memang bergaya. Ini adalah C250. Eh, C250. Menarik. Di bawah, kita tengok. Dia datang dengan diffuser. Ada dua exhaust belakang eh. Diffuser, dua exhaust belakang. Sangat-sangat sporty. Memang menarik. Saya suka C-Class punya lampu. E-Class pun sama. S-Class pun sama lah. Tapi yang C-Class punya ialah paling dari segi proportion eh, dari segi bahagian begitu ngam sekali, begitu cun sekali. Okey, datang dengan rim AMG eh. AMG, apakah saiz tayar? 245/40R18. Datang dengan tayar run flat eh, run flat. So sekarang semua kereta mahal datang dengan tayar run flat, tak payah khuatir. Ini ialah Pirelli eh. Pirelli apa? Cinturato P7. Okey, tayar Cinturato P7. Di sebelah bawah, di sebelah bawah boleh nampak dia ada skirting ah. Skirting yang cantik. Tengok. Oh, merecik ni. Ah, dia punya wing mirror lain sikit daripada yang konvensional eh. Ah, dah tak boring. Yang lama punya dah boring sangat. Bumbung dia eh. Bumbung dia datang dengan panoramik. Ah, tak tahu sama ada sunroof atau tidak, nanti kita buka. Panoramik eh, warna hitam. Atas semua warna hitam. Sebab tu kereta nampak begitu sporty. Ada dah, ada perbezaan bila kita tengok kereta. Okey. Kereta kalau bumbung dia warna body color, dia punya perasaan lain. Tapi kalau bumbung dia warna memang macam yang ada panoramic sunroof ni, hui. Lain-lain, memang lain. Okey. Dekat bahagian depan tengok lampu dia. Look at the lights. Very very fierce. Sangat-sangat garang, betul tak? Tengok. Oh, saya tak ada masa dan sangat panas, saya tak mahu buat banyak-banyaklah pattern. LED intelligent light system eh. Dan tengok dia punya grill kat depan. Look at the fun grill. Oh yo, AMG punya grill memang menarik. Dan dia ada splitter chrome kat bawah. Oh, nampak begitu sporty sekali eh. Saya tengok saja saya nak beli dah kereta ni. Memang tak boleh tahan. Memang merecik. Tengok. Oh, memang shock lah tengok kereta ni. Tak boleh tahan, tak boleh tahan. Okay, so C-Class semua orang dah kenal dah. Tak payah banyak cerita, jom kita masuk ke dalam. Okay, tengok eh. Dia punya door handle, di bawah ialah body color, di atas ialah chrome tau. So that's the special. Special part of the, oh, buka pintu memang solid. Pintu dia memang solid. Dia datang dengan Burmeister eh. C250 datang dengan Burmeister. Dia punya tombol-tombol semua ialah setting chrome, setting chrome finish. Lock unlock, dia punya control seat, memory seat semua ada kat sini. Ini ialah leather. Ada open paw wood eh. Ini kayu yang begitu cantik. Kita tunjuk kat dalam. Sini tak begitu jelas. Tempat buka boot di sini. Letak air dan letak barang sikit. Kereta mahal ada
ada base untuk base getah, tapak dia ialah getah. Ini dorsal untuk Mercedes Benz. Ada lumbar support, lumbar support. Spek mahal adalah beli si 200 kosong, semua tak ada. Okey, kereta ni telah diperbuatkan di Malaysia. Banyak yang tanya, ini recon ke buat Malaysia? Ini buat Malaysia tahun 2017. Okey. Ini rupa seat dia. Ini pemandangan kokpit anda. Cantik kan? Sporty kan? Ha. Semua orang nak naik Mercedes sebab tu. Okey, jom kita masuk. Okey, kereta ni gunakan start stop eh. Okey, since dia punya music dah buka, aku nak try lah sound system. Oh, memang best ni dia punya sound system kan. Okey, aircon tersangat bising. Okey, tengok dia punya infotainment dulu. Kita dah tertarik kepada infotainment dia. Okey, dia ada address, POI, point of interest, go home. Ini dia punya navigation lah. Okey, ada compass, service, favorite, recent, exit service, town, junction, compass, browse. Okey, ini ialah dia punya apa ke benda tu. Okey, kita nak keluar. Ini dia punya navigation. So ada radio, ada media, ada telefon, ada vehicle, apa. Okey, ini ialah satu penambahbaikan daripada Mercedes yang lama Kalau tadi kita tengok, kalau hari tu kita tengok Mercedes yang A250 tu, dia punya sistem ialah lama. Ini sistem lebih baru. Okey, tengok dia punya meter ni pun dah upgrade. Meter dah cantik. Yang itu 2015, yang ini 2017. So 2017 banyak upgrade lah oleh Mercedes. So korang yang nak beli kereta tu, korang kena tahu tahun berapa dia upgrade supaya korang takkan terlepas beli. Kadang-kadang dia punya beza setahun je. Tak banyak pun. 2-3 ribu je. Okey, mileage kereta ni 54,000 kilometer saja 2018, kereta 2018. So kita tengok apa ada kat sini. Ini dia punya gear nanti dia tanya lagi, kau beli kereta ni untuk mawa ke? Dia tanya, abang tak ada gear kat sini, macam mana nak masuk gear ni? Mana gear dia? Gear dia kat sini. Okey, macam Tesla je. Gear dia kat sini. Ada pedal shifter plus dan minus di sini. Dia punya steering ada wireless hands free, dida-dida sebelah sini untuk handphone lah, sorry, wireless hand free kat sini. Oh, yang baru dah ada voice command boy. Sebelum Proton dah ada, dia dah ada dah. Hoi Proton, ini hi Mercedes. Flat bottom steering flat bottom. Ini ialah setting chrome. So kita tengok, aku nak cakap pasal open forward. Ini dia kayu kayu, dan dia bukan piano black finish. Dia open forward, dia kasar, maka cap jari tak termakan lah kat sini. Hanya yang sini ada cap jari sebab yang ni piano black. Okey. So ini ialah MBUX, MBUX system. Ada drive mode, ada berapa. Okey, tengok ada sports, sports plus, individual, eco, comfort. Okey, ada 5. 5 tengok kat sini pula. Eco, comfort, sport. So kau boleh masuk dan kau boleh adjust lah. Kau boleh adjust apa yang kau nak. Okey, kau nak masuk, nak adjust, ada satu individual kan. So adaptive. Macam mana nak adjust, boleh adjust kat sini. Aku cuba. Okey. Dia macam BMW jugalah. Nak adjust engine, nak adjust climate control, start stop, steering, nak berat, nak kurang, semua boleh. Okey, so itu dia punya configuration lah. Boleh main sampai besok. Saya memang suka main kereta-kereta ni. Okey, dia punya butang-butang. Ini butang-butang dia. Memang cantik, memang elegan, memang kelas. Jam dia paling mahal tau. Jam Mercedes. Kau pecahkan yang ni, kau pakailah sebagai jam. Jangan main-main. Okey, ini dia punya. Oh, ada cup holder. Aku buka lampu. Gelap.
cup holder, ada power socket satu. Okey, pada korang yang merokok, sini dilarang meletak rokok. Tengok, ha, itu bukan ashtray tau. Ha, letak cup holder. Kalau tak nak, tutup. Ha, ini pula dia punya center console. Di dalam boleh letak SD card, boleh letak dua USB-A. So dalam ada karpet, ada getah. So korang nak letak, nak selit touch and go card, apa-apa kat sini boleh. Dia takkan lari. Good idea. Semua manufacturer harus buat macam ni. Tapi apa boleh buat? Semua manufacturer nak untung je. Okay. Pintu, open forward, setting chrome, leather. Hard plastik kat bawah. Sama, ini seat dia. Memang cantik. Mercedes C-Class, kereta yang elegan. Budak lelaki, budak perempuan semua boleh bawa. Eh, dia ada sistem perfume, boy. Hmm, aku buka aircon besar sikit. Nak bau perfume. Ini bukan saja untuk budak perempuan sekarang. Budak lelaki pun boleh. Perfume dengan main-main. Okey, kunci dia macam ni. Dah nampak kunci ke? Sama lah. Sama dengan A-Class yang lama. Tapi tak payah guna kunci untuk pulas lagi. Dia ada start-stop button kan? Dia punya sun visor warna kuning lagi. Lampu. Okey guys, appreciate it if you could just click the subscribe button. It's not a lot for you to do. But you will help us a long way. Thank you very much. We are on our way towards 100,000. Help us to reach the 100,000 so that we can have access to more beautiful cars for you. Thank you. Terima kasih. Okay, ini lampu dia. Hai. Okay, ini dia punya. Dia tak nak buka. Bukan salah aku tau. Ini dia punya sunglass holder. Oh, memang berkualiti lah. Lebih bagus daripada semua pickup kat Malaysia. Aku tengok sama ada ini ialah sunroof ke moonroof ke. Ini dia. Kita tengok. Eh, betul boleh buka, boy. So this is a panoramic. Aku cuba lagi sekali. Panoramic sunroof confirm. Tengok dia buka. Jeng jeng jeng. Panas gila. Aku tutup balik. Memang tak boleh tahan kan, pukul 1 lebih panas nak mampus. Okey, dah tutup. Lagi sekali. Dia akan tutup. Okey. Boleh tahan, boleh bawa awek untuk tengok bintang eh. Okey, dah sampai kat belakang. Belakang ada aircon eh. Ha, memang best. Aku cakap memang ada banyak beza bila ada aircon. Tengok, tempat letak kaki ada 3 jari setengah lah. Tempat letak kepala sebab dia ada panoramic roof lebih kurang 2 jari saja. Ha, 2 jari apa? Subscribe, jangan lupa. Okey, dekat belakang duduk agak. Kita tengok seat dia melengkung ke santai ke belakang. Boleh tahan, boleh tahan. So duduk agak boleh tahan. Ada ambient lighting kat bawah. Nampak? Bawah sana ada ambient lighting. Kereta aku pun ada. Tapi kat depan je. Ni depan pun ada ambient lighting. Kereta aku di depan saja, di belakang tak ada. So boleh tahan. Ini permandangan kopi anda. Mercedes C-Class. Anda bekerja keras untuk beli C-Class. Ini dia. Tengok betul-betul tuan-tuan. Jangan kelip mata. Tengok dengan betul. Korang kerja keras, berusaha, inilah target korang nak beli Mercedes C-Class. E-Class pun lebih kurang. Nanti aku review E-Class biji. Hari ini kita review semua Mercedes. Boleh tahan lah, boleh tahan. So di belakang memang mewah lah. Kita tengok boot pula. Okay, ini ialah generasi baru. So di mana design diorang lebih bagus, boot akan buka dengan lebih besar berbanding Mercedes A-Class tahun 2015 eh. Ini ada power boot tau, ada power boot. So kita tengok agak besar dia punya boot. Agak besar nak letak bag 28 inci boleh letak 2. Dan ada boleh letak bag-bag lain lagi. Dia punya service record semua ada kat sini eh. Ini lampu, ada lampu, ada tapau hook kat sini. Dan lagi satu tapau hook kat sini. Kalau kau nak turunkan seat kat belakang boleh tarik je. Dua belah. I think it's a 60-40 split. Dekat bawah ada apa? Kita tengok. Oh, tak ada apa-apa. Okay, Mercedes memang pandai. Aku memang suka bakul yang ni. Dulu masa kita ada
kawan lah. Kawan ada Mercedes C200, dia selalu bagi bakul yang macam ni. Memang bagus. So maka dia tak ada tayar spare tau, tapi dia guna run flat. Guna run flat. Okey, kereta ni ada owner's manual, ada map untuk GPS, navigation, ada service information, ada introduction booklet . So semua lengkap lah. Lengkap dengan yang ni, dengan bag dia, Mercedes Benz . Kereta ni dibeli daripada Hapsing Star lah, Hapsing Star. Okey, kita tutup power boot, kita test sama ada dia masih berfungsi. Masih berfungsi dengan baik. So kereta ni pun nombor yang cantik . Jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.